So first product of the day ialah landak warna-warni ni. So ini packaging dia. Dan cara main dia ialah anak-anak kena masukkan sticks ni ke dalam lubang-lubang di badan landak ni. Okey, jom kita buka. Okey, bila Mami buka kotak je, Mami akan dapat macam ni, landak ni serta lubang-lubang yang ada nombor-nombor 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 sampai 12. Dan Mami akan dapat ni, sticks ni yang berwarna-warni. Okey, cara bermain landak warna-warni ni mudah sahaja. Mami just boleh bagi anak-anak salah satu daripada stick ni dan terus masukkan ke dalam sampai penuh. Ataupun cara kedua, Mami boleh ajak anak-anak letakkan stick, coloured stick ni di nombor yang ada di lubang-lubang ni. Okay, contoh, this is red stick. Can you put it at number 2? So, anak pun akan masukkan dekat number 2. So, sambil-sambil anak belajar warna, anak pun dapat belajar sekali numbers. Okay, mudah saja Mami. Game landak warna-warni ni, sambil-sambil tu anak pun dapat belajar mengenal warna, dapat belajar mengenal nombor, dapat develop motor skills. Macam mana nak letak ni, ni pun skill. Kadang kita nampak senang tapi sebenarnya bagi anak susah nak masukkan ke dalam lubang. Dan jangan risau, landak warna-warni ni dia buat daripada plastik dan stick ni pun sangat lembut. So kalau anak gigit tak ada masalah. So harga untuk landak warna-warni ni, normal price ialah RM43, tapi disebabkan promotion kita bagi Mami harga RM39.